Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Hari ini kita akan sama-sama menyelesaikan soalan latih tubi bab 2 iaitu bentuk piawai. Soalan 1. Bundarkan 3.0279 betul kepada 3 angka bererti. Untuk menjawab soalan ini dengan lebih lanjut, kita faham dulu apakah yang dimaksudkan dengan angka bererti. Angka bererti ditarifkan sebagai suatu integer atau perpuluhan yang boleh digenapkan kepada ketetapan darjah tertentu. Secara umumnya, ada beberapa ciri-ciri untuk kita memahami apa yang dimaksudkan dengan angka bererti iaitu dalam kes ni ada lima, lima fakta yang perlu kita fahamkan tapi yang berkaitan dengan soalan ini hanyalah satu, so uh, fakta yang pertama dan kedua saja iaitu semua digit bukan sifar ialah angka bererti. Ya, okay. Bukan sifar adalah angka bererti. Dan digit sifar di antara digit bukan sifar ialah angka bererti. Dalam kes ini, sifar ini berada di antara 3 dan 2. Jadi bermaksud sifar ini juga adalah angka bererti. Jika kita lihat pada soalan, eh, soalan ini hendakkan kita menukar kepada tiga angka bererti. Bermaksud yang pertama ini adalah tiga ini angka bererti. Sifar ini adalah angka bererti dan dua ini adalah juga angka bererti. Jadi kita akan ambil tiga ini saja. Jadi di belakang dua ini ada tujuh. Ya, eh, tujuh bermaksud lebih daripada 4. Jadi kita akan tambah 1. Bila kita tambah 1, jawapan akhir kita akan menjadi 3.03. kosong 3.02 tiga. Eh, tiga ini akan tambah 1 sebab tujuh ini sudah lebih daripada 4. Uh, Jadi kita akan tambah satu pada dua, dua menjadi tiga. Jadi jawapannya adalah D, iaitu tiga kosong tiga. Soalan dua, bundarkan tujuh kosong lapan enam betul pada dua angka bererti. Ya, eh? sama dengan soalan yang sebelum ini. Kita ingat balik semula, semua digit bukan sifar ialah angka bererti. Bermaksud tujuh lapan enam ini adalah semuanya adalah angka bererti. Digit sifar antara digit bukan sifar ialah angka bererti. Ya. Eh. Sifar di sini berada di antara 7 dan 8. Ia juga dikenali sebagai angka bererti. Dalam kes ini, kita nak kepada dua angka bererti. Okay. Dua angka bererti bermaksud 1, 7 dan juga sifar ini. Ya. Eh. Dan di belakang sifar, uh, sifar ini adalah 8. 8 bermaksud lebih daripada lebih daripada 4. Jadi maksudnya kita akan tambah 1 ya. Eh, menjadi 7.1 jawapannya adalah B iaitu 7.1 Seterusnya soalan 3 bundarkan 0.6079 betul kepada 3 angka bererti okay. jadi kita ingat balik semula fakta yang telah kita bincangkan sebelum ini Okey yang ni seperti yang telah saya jelaskan tadi, eh, semua digit bukan sifar ialah angka bererti. Ini tidak ada masalah lah. 6, 7, 9 ini adalah angka bererti. Digit sifar antara digit bukan sifar ialah angka bererti. Jadi, sifar ini berada di antara 6 dan 7 juga adalah merupakan angka bererti. digit sifar di bahagian akhir, okay, ini tidak ada kaitan dengan soalan ini. Uh, yang seterusnya pun tidak tidak ada. Tetapi yang kelima ni cuba perhatikan digit sifar sebelum digit bukan sifar yang pertama bukan angka bererti. Eh, digit sifar sebelum digit bukan sifar. Bermaksud sifar di depan ini tidak dikira sebagai uh, angka bererti kerana ia bukan eh, dia berada di depan digit bukan sifar. Eh, jadi Sifar ini kita tidak kira sebagai angka bererti. Jadi kita nak tiga angka bererti 6, 0 dan 7. Kita nak hilangkan ataupun kita nak matikan 9. Jadi 9 ini dah lebih daripada 4. Kita tambah 1. Yang kemudian jadi 0.6608. 6, eh. Dia akan menjadi Jawapannya adalah D iaitu 0.608. Terus yang soalan nombor empat. bundarkan 0.05057 betul kepada dua angka bererti. Okey, kita ingat balik semula. Okey, sifar eh, di, eh, digit sifar sebelum digit bukan sifar yang pertama bukan angka bererti. Bermaksud kedua-dua Sifar ini tidak dikatakan sebagai tidak dikira sebagai angka bererti kerana digit yang pertama yang bukan sifar 5 jadi di depan ini tidak dikira sebagai angka bererti. Jadi jika kita tengok di sini sifar yang ketiga ke ini berada di antara dua digit yang bukan sifar jadi sifar ini dikira. Jadi kita nak apa dia soalan ini uh, kita nak tukarkan, but, uh, bundarkan eh bundarkan betul kepada dua angka bererti. Dua angka bererti bermaksud yang pertama lima sifar. Ha, sifar ini juga adalah merupakan angka bererti. Jadi kita nak hilangkan lima dan tujuh. Lima yang kita perlu fokuskan. Lima ni lebih ya, eh, lebih berempat. Jadi kita akan tambah satu. Jawapannya akan menjadi kosong kosong lima. Eh, 0.051 jawapannya adalah C. Seterusnya soalan nombor 5, bundarkan lagi ya. Eh. Bundarkan 68 68732 betul kepada tiga angka bererti. Ya, eh. sudah semestinya lah semua digit bukan sifar ialah angka bererti. Tetapi kita kena ingat eh bila kita nak tiga angka bererti pada betul, betul kepada tiga angka bererti sudah semestinya kita akan fokus pada 6, 8 dan 7. Bila 6, 8 dan 7 bermaksud kita nak hilangkan eh uh, 3 dan 2. Bila kita hilangkan 3 dan 2, kita tak boleh tulis jawapan dia adalah 6, 8, 7. Sebab kita kata 3 ini kurang eh uh, daripada 4. Eh tak betul sebenarnya. Sebenarnya ini tetap akan menjadi 68000 juga eh. Jadi kita akan gantikan dengan kosong di belakang ni eh. Jadi jawapannya adalah 68700. Eh 68700. Jawapannya adalah C. Soalan 6. Hitungkan hasil darab bagi 0.1016 dan 0.7 bundarkan jawapan betul kepada dua angka bererti. Jadi apa yang perlu kita lakukan? Yang pertama sekali adalah kita perlu darabkan terlebih dahulu, terlebih dahulu iaitu 0.010616 darabkan dengan 0.7. Ya, yang ini kita boleh gunakan kalkulator. Kita akan dapat jawapannya adalah 0.07112. Dan kita nak bundarkan jawapan kepada dua angka bererti. Bermaksud Eh? Kita akan ambil tujuh dengan satu sahaja. Eh? Dalam kes ini, nombor perpuluhan. Eh, perhatikan. Perpuluhan, uh, kita ada sifar dua di sini. Kita tak kira sebagai nombor angka bererti. Eh. Jadi, jawapan akhir kita adalah 0.071 iaitu jawapannya adalah C. Soalan tujuh, ungkapkan 6,319.7 dalam bentuk piawai. Apakah yang dimaksudkan dengan bentuk piawai? Bentuk piawai adalah cara menulis suatu nombor tunggal dalam bentuk A tarap dengan 10 kuasa N dengan keadaan A berada di antara 1 sehingga 9.99 mesti kurang daripada 10. Ha? Kita rumuskan. A darab dengan 10 kuasa n di mana a itu mesti berada di antara 1 dan kurang daripada 10 dan n kuasa n pula adalah integer dalam kes ini kita perhatikan eh, kita nak jadikan dia 6 jadi bila 6 kita akan uh, ubah kedudukan titik perpuluhan iaitu kita akan ubah 1 2 3 jadi 6319.7 itu kita akan tukar kepada 6.3197 disebabkan tiga kali pergerakan kita kita akan darab dengan 10 kuasa 3. Jadi jawapan akhir kita adalah 6.3197 iaitu jawapannya adalah B. Soalan 8. Ungkapkan 4.063 darab dengan 10 kuasa 4 sebagai satu nombor tunggal. Nombor tunggal ini bermaksud kita tidak ada lagi darab dengan 10 kuasa 4 ini. Eh kita jadikan satu nombor saja. So apa yang kita akan buat adalah kita akan darabkan eh 4.063 ini kita darabkan dengan 10 kuasa 4. 1004 bermaksud 10000. Jadi kita akan darabkan dengan 10000. Jadi bila darab dengan 10000 akan ada pergerakan 4 4 kali ya eh, ke sebelah kanan. Dan kita akan dapat jawapannya adalah menjadi 40630. Jawapannya adalah B iaitu 40630. Soalan 9 Raja 1 menunjukkan empat keping kad nombor yang disusun mengikut tertib menaik. Kita ada 1765, 1845, P dan 2005. Antara berikut yang manakah mewakili P? P di sini eh. Kalau kita perhatikan di sini, okey, ini adalah uh, satu susunan nombor yang mempunyai suatu pola. Okey, polanya adalah menambah 80 kepada nombor sebelumnya. Perhatikan 1765 kita tambahkan 80 kita akan dapat 1845 seterusnya kita tambahkan 80 p kita akan mendapat 1925 dan kita tambahkan dengan 80 lagi kita akan mendapat 2005 ini adalah pola eh dan juga merupakan nyujukan sebenarnya eh? satu nombor yang ada pola So dalam kes ini kita tahu jawapannya adalah 1925 tetapi pada ruangan jawapan A, B, C, D tidak dinyatakan dalam nombor tunggal. Kita kena tukarkan kepada bentuk piawai iaitu kita tukarkan 1925 ini kita tukarkan kepada bentuk piawai iaitu kita ubah titik perpuluhan 1, 2, 3 menjadi 1 perpuluhan 9, 25 dan kita darabkan dengan 10 kuasa 3. Jadi jawapannya adalah A. 1.925 darab dengan 10 kuasa 3. Soalan 10. 5.15 darab dengan 10 kuasa negatif 9 tolak dengan 1.4 darab dengan 10 kuasa negatif 10. Ini merupakan operasi tolak bentuk piawai. Nombor dalam bentuk piawai. So, untuk operasi tambah dan tolak, nombor dalam bentuk piawai, apa yang perlu kita lakukan adalah kita perlu menyamakan bentuk kuasa, uh, kuasa, pada nombor tersebut. Kita perhatikan contoh pengiraan, langkah pengiraan yang dinyatakan di sini. Iaitu yang pertama kita perhatikan uh, 55 5.15 ini kuasanya adalah negatif 9. Manakala 1.4 ini kuasanya adalah negatif 10. Jadi kita kena samakan dulu kuasanya. Eh? Tu so, dalam kes ini kita akan tukarkan 0.14 ni ya eh. daripada 1.4 ini kita jadikan 0.14. Bila kita uh, tukar kepada 0.14 daripada 1.4 ia akan menjadi 0.14 darab dengan 10 kuasa 1. Eh. bila kita darab balik ini kita darab semula kita akan dapat 1.4. Kenapa kita buat macam ni? Kerana kita nak 10 kuasa 1 ini akan diselesaikan dengan 10 kuasa negatif 10 ini menjadi 10 kuasa negatif 9. Eh? Dan dia ini akan menjadi kekal uh, 0.14. Seterusnya, bila kuasa ini dah sama, apa yang perlu kita buat adalah kita akan tolakkan 5.15, tolakkan dengan 0.14. Dan 10.09 akan ada di sini. Dan akhir sekali jawapan kita adalah, 5.01 darab dengan 10 kuasa negatif 9. Jawapannya adalah D. 5.01 darab dengan 10 kuasa negatif 9. Soalan 11. 0.00098 tolak dengan 5.9 darab dengan 10 kuasa negatif 5. Eh, untuk menyelesaikan soalan ini, kita perhatikan langkah pengiraan. Yang pertama sekali kita tukarkan dulu 0.00098 ini kepada bentuk piawai, iaitu kita akan dapat 9.8 darab dengan 10 kuasa negatif 4. Kita tolak dengan 5.9 darab dengan 10 kuasa negatif 5. Kita perhatikan kuasa bagi 10 ini tidak sama. Jadi kita perlu samakan dulu. Eh? Perlu sama dulu. Apa yang perlu kita tukar adalah kita tukarkan 5.9 ini. Kita tukar, kita jadikan 5.9 ini kepada 0.59. Ha, bila daripada ini, kita akan dapat 0.59 darab 10.01. Ha, bila kita darabkan balik semula, kita akan dapat 5.9. Jadi, kita akan tukar 0.59 darab dengan 10 kuasa 1 darab dengan 10 kuasa negatif 5. Seterusnya, cuba perhatikan ini adalah asas yang sama. 10 dan juga 10 kita boleh permudahkan. Di mana darab kita akan tambahkan. Okay? Tapi tambah kita perhatikan tambah dengan negatif. So, kuasanya juga akan menjadi kita akan tolak. Jadi, 1 tolak dengan 5 kita akan dapat 10 kuasa negatif 4. Dan ini akan kekal 0.59. Dan kita perhatikan, asas sudah pun sama. 10 kuasa negatif 10, eh, negatif 4, dan juga 10 uh, kuasa negatif 4. Jadi, asas uh, dan kuasa sudah pun sama. Jadi, kita akan kumpulkan. Kita akan lakukan operasi tolak iaitu 9.8. Tolak dengan 0.59. Dan kita darabkan dengan 10 kuasa negatif 4. Jawapan akhir kita adalah 9.21 darab dengan 10 kuasa negatif 4. Jawapannya adalah C. Iaitu, sekali lagi ulang. Iaitu 9.21 darab darab dengan 10 kuasa negatif 4. Soalan 12. 0.081 per atau berbahagi dengan 3 kali dengan 10 kuasa 2 kuasa 3. Bagaimana kita nak selesaikan soalan ini? Kita perhatikan langkah yang telah pun dipaparkan di sini. Yang pertama adalah kita tukarkan 0.081 kepada suatu bentuk nombor dalam bentuk piawai. Iaitu ianya akan menjadi 8.1 kali 10 kuasa negatif 2. Kenapa negatif 2? Sebab kita ubah kedudukannya daripada ha, sebelah sini. Eh. Cuba perhatikan kosong sini dan ke sini kita akan dapat 8.1 darab dengan 10 kuasa negatif 2. Seterusnya, 3 dan 3 ni perhatikan ada kuasa 1. Eh. Kuasa 1 ini akan darab dengan 3. So, 3 akan jadi 3 kuasa 3. 3 kuasa 3 akan menjadi 27. Dan 10 ini kuasa 2, kuasa 2 ini akan darab dengan 3 menjadi 10 kuasa 6. Seterusnya apa kita lakukan adalah kita akan cuba kumpulkan eh nombor dengan nombor dan 10 dengan 10 ini adalah asas yang sama kalau kita gunakan konsep indeks asas yang sama. Jadi operasi dia adalah operasi bahagi kuasanya kita tolak. Jadi, 8.1 per dengan 27 darab dengan 10 kuasa negatif 2 tolak kerana bahagi tolak 6. So, apa yang berlaku, kita akan permudahkan kita dapat 0.3 darab dengan 10 kuasa negatif 8. Seterusnya, kita perhatikan ABC tidak ada 0.3 di situ. Eh? Jadi, bermaksud kita kena ubahkan jawapan kita itu kepada bentuk piawai. 0.3 ini sebenarnya adalah 3 kali dengan 10 kuasa negatif 1. Iaitu kita pindahkan 3 ke sini. Perubahan ini kita pindah ke belakang 3 itu kita akan mendapat ha, 3 darab dengan 10 kuasa negatif 1. Ha, dan dia akan kita selesaikan dengan 10 kuasa negatif 8 ini. Di mana jawapannya akan menjadi ini kita menggunakan hukum indeks. Sekiranya darab kita akan tambah. Eh? Tetapi, cuba perhatikan. Melibatkan kuasa negatif, kita kena berhati-hati. Negatif 1 tambah dengan negatif 8. Akhirnya akan menjadi negatif 1 tolak 8. Dan jawapan akhirnya adalah 10 kuasa negatif 9. Jadi jawapan akhir kita adalah 3 darab dengan 10 kuasa negatif 9. Iaitu jawapannya adalah B. Soalan 13, 7.28 darab dengan 10^8 per dengan 1.3 darab 10^3. Bagaimana kita nak selesaikan soalan ini? Yang pertama sekali adalah kita selesaikan, kita bahagikan 7.28 kita bahagikan dengan 1.3. Dan untuk 10^8 dan juga 10^3 ini kita gunakan hukum indeks bagi uh, operasi uh, bagi bahagi di mana kuasanya kita akan tolak. Jadi kita akan ambil 8 8 tolak dengan 3 kita dapat 10 kuasa 5. Seterusnya kita permudahkan 7.28 bagi dengan 1.3 kita akan dapat jawapannya adalah 5.6. Ya eh, darab dengan 10 kuasa 5 dan kita dapati jawapannya adalah B. 5.6 10 kuasa 5. Soalan 14. Soalan 14 ni agak panjang, jadi pelajar-pelajar semua perlu baca dengan teliti, kenal pasti apakah maklumat yang diberikan dan juga kenal pasti apa yang perlu diselesaikan. Yang pertama kita perhatikan jarak di antara di antara planet Marikh dan matahari ialah 1.08 darab dengan 10^8 10 km. Ini adalah jarak Diberi bahawa laju cahaya ialah 3 darab dengan 10 kuasa 8 meter sesaat. Ini adalah laju. Hitungkan masa dalam saat yang diambil oleh cahaya untuk bergerak dari matahari ke marih. So, dalam maklumat yang kita dapatkan di sini adalah kita perhatikan bahawa yang pertama diberi jarak kepada kita dan juga diberi laju kita diminta mencari masa. Cuba kita perhatikan langkah pinggiran yang dipaparkan di sini. Pertama sekali kita sedia maklum bahawa laju adalah sama dengan jarak bagi masa. Ini adalah rumus, eh? rumus laju. Tetapi dalam kes ini kita nakkan masa. Jadi kita ubah kedudukan laju dengan masa. Kita pindahkan kedudukannya. Kita dapat Masa sama dengan jarak bahagi dengan laju. Jadi, selepas kita dah tahu dah rumusnya, kita masukkan maklumat mengenai jarak. Okay, jarak yang diberi pada kita adalah dalam dalam unit kilometer. Jadi, kita akan tukar kepada meter dengan kita mendarab seribu. Iaitu 1.08 darab dengan 10.08 darab dengan seribu meter kerana kita perlu samakan dengan laju cahaya ini diberi dalam unit meter. Untuk laju, memang kita tidak perlu tukar apa-apa lah sebab dah diberikan dalam unit meter sesaat. Kita tuliskan 3 darab dengan 10 kuasa 8. Jadi kita selesaikan. Kita selesaikan 1000 adalah 10 kuasa 3. Kita selesaikan di sini. Eh, cuba perhatikan di sini. 1.08 ini kita terus boleh selesaikan dengan 3 manakala 10.8 darab 10.3 ini kita boleh terus selesaikan. Eh? Di mana ini adalah darab kita tambahkan 8 tambah 3 dapat 11 kemudian disebabkan per bahagi kita tolak dengan 8. Akhirnya kita dapat 10.3 dan kita permudahkan 1.08 ini bahagi dengan 3 kita dapat 0.36. Seterusnya kita perhatikan jawapan diberi dalam bentuk 0.36 Tapi di sini kita perhatikan bahawa ini adalah negatif 3 kuasa negatif 3. Ini adalah kuasa 3. Jadi bukan D jawapannya. Jadi apa yang perlu kita lakukan adalah kita perlu tukar kepada bentuk PY. Bentuk PY iaitu kita tukarkan 0.36 ini kita tukar kepada 3.6 eh 3.6 darab dengan 10 kuasa negatif 1 eh kita dapatkan kita tukarkan 0.36 ini menjadi bentuk piawai iaitu 3.6 darab dengan 10 kuasa negatif 1 seterusnya 10 kuasa negatif 1 ini akan kita selesaikan dengan 10 kuasa 3 kita akan dapat eh disebabkan darab negatif 2 negatif 1, tambah dengan 3 kita akan dapat 10 kuasa 2 dan jawapan akhir kita adalah 3.6 darab dengan 10 kuasa 2 jawapannya adalah a seterusnya soalan 15 209.7 darab dengan 10 kuasa 12 ditulis sebagai 2. 0.97 darab dengan 10 kuasa X. Di dalam bentuk piawai. Y. Ha, di dalam bentuk piawai. Y. Jadi, nyatakan nilai X. Untuk menyelesaikan soalan ini, kita perhatikan langkah pengiraan ini. Iaitu yang pertama sekali. 209.7 darab dengan 10 kuasa 12 adalah sama dengan 2.7. 97 darab dengan 10 kos X. Kita tuliskan dulu maklumat yang diberikan pada kita di atas ni. Seterusnya kita cuba perhatikan. Kita sebenarnya perlu menukarkan 209.7 ini kepada bentuk PY. Iaitu kita tukarkannya menjadi 2.097. Ha, bila kita tukarkan 209.7 kepada 2.097 dia menjadi darab dengan kuasa 2 eh darab dengan 10 kuasa 2 di mana kita akan selesaikan 10 kuasa 2 ini dengan 10 kuasa 12 kita akan mendapat 2.97 2.097 darab dengan 10 kuasa 14 jadi ha samalah dengan di sini iaitu 2.097 darab dengan 10 kuasa x jadi dengan dengan itu kita boleh buat kesimpulan X adalah sama dengan 14. Jadi jawapannya adalah D iaitu 14. Soalan 16. Raja 2 menunjukkan bentangan bagi sebuah kubus. Kubus, kita perhatikan ada 6 permukaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 permukaan yang mana sisinya adalah sama. Sama panjang. Diberi bahawa jumlah luas permukaan bentangan itu adalah 294 cm persegi. Hitungkan isi padu dalam meter padu kubus itu. Kita diberi luas permukaan, jumlah luas permukaan dan kita diminta mencari isi padu. So, apa yang perlu kita lakukan? Pertama sekali kita katakan X ialah panjang sisi kubus. X kita katakan panjang sebab X ini semuanya sama. Sebab kubus mempunyai sisi yang sama. Ha, semua sisinya adalah sama. Jadi kita katakan X sama dengan uh, panjang sisi. Bila X di sini, X di sini, luas bagi segi empat ini adalah X kali X, X kuasa 2. Bermaksud ini adalah X kuasa 2, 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 X kuasa 2 dan X kuasa 2. Kita dapati ada berapa X kuasa 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi kita akan catatkan di sini 6X kuasa 2 bersamaan dengan 294 iaitu jumlah luas permukaan bagi bentangan itu. Jadi daripada sini kita akan dapatkan nilai X. Iaitu kita pindahkan 6, kita bahagikan dengan akan menjadi bahagi 294 bahagi dengan 6 kita dapat 49. Seterusnya kuasa 2 ini kita pindahkan. Kita dapat punca kuasa 2 bagi 49. Akhir sekali kita dapat X sama dengan 7. X sama dengan 7 bermaksud sisi bagi kubus itu adalah sama dengan 7. Jadi kita faham bahawa kita nak mencari apa? Kita nak mencari isi padu. Jadi kita ingat semula isi padu. Rumus untuk mencari isi padu bagi kubus ialah panjang kali lebar kali tinggi. Bermaksud X kali X kali X iaitu X kuasa 3. Dalam kes ni kita dah dapat dah X iaitu sisinya adalah sama dengan 7. Kita gantikan 7 di sini. 7 kuasa 3 adalah sama dengan 343 cm padu. Kita perlu ingat di sini. Kita perlu tukarkan cm padu ini kepada meter padu. Sebab jawapan akhir perlu dinyatakan di sini bahawa dinyatakan mesti dalam unit meter padu. Jadi, kita tukar dulu 343 ini, kita tukar kepada bentuk piawai iaitu menjadi 3.43 darab dengan 10 kuasa 2 dan untuk menukar sentimeter kepada meter padu kita dah bahagikan dengan 10 kuasa negatif 6. Dan kita permudahkan jawapan akhir yang kita dapat adalah 3 .43 darab dengan 10 kuasa negatif 4 meter padu. Jawapannya adalah A. Soalan 17. Rajah 3 menunjukkan sebuah tangki kosong berbentuk kuboid. perhatikan ini adalah kuboid 300, 200 dan juga 600. Ini adalah panjang, lebar dan tinggi bagi kuboid yang diberikan. Encik Helmi mengisi 75% tangki tersebut dengan air. Encik okay, Helmi mengisi 75% tangki tersebut dengan air. Hitungkan isi padu dalam cm padu, air dalam tangki itu. Kita dikendaki mencari isi padu. Macam mana kita nak selesaikan? Kita akan ambil 7 per 100. Ini adalah 7 per 100 bermaksud 7 per 100 kita darabkan saja dengan isi padu bagi kuboid tersebut. Iaitu kita darabkan 600 kali dengan 300 darab dengan 200. Jadi kita akan dapat jawapannya adalah 2.7 darab dengan 10 kuasa 7 cm padu. Jawapannya adalah B. Soalan 18. Rajah 4 menunjukkan sebuah tangki air berbentuk silinder. Ini silindernya. Tangki tersebut diisi penuh dengan air. Hitungkan isi padu dalam sentimeter padu air dalam tangki itu. Maksudnya kita, kita perlu mengira berapakah isi padu bagi air yang boleh kita masukkan ke dalam tangki yang berbentuk silinder ini. Jadi untuk menyelesaikan soalan ini, yang pertama sekali adalah kita kena ingat apakah rumus isi padu bagi Selinder. Eh, rumus bagi isipadu selinder adalah pi J kuasa 2 T. Iaitu pi kita kena gunakan nilai yang diberikan di sini iaitu 22 per 7. 22 per 7 kita catatkan di sini. Tarap dengan J. J adalah jejari. Jejari di sini. Awak perhatikan. Pelajar-pelajar kena hati-hati. ya. -hati, eh. Ini 7 ini bukan jejari. Ini adalah diameter. Jadi untuk dapatkan jejari kita kena bahagi 2 bahagi 2 7 per dengan 2 dan rumusnya memang kita perlu uh, kuasa 2 kan eh pi j kuasa 2 dan t t di sini adalah 21 jadi kita terus darab saja kita akan dapat 808.5 meter padu eh uh, sebabkan unit yang diberikan di sini adalah dalam unit meter tetapi soalan kita nak dalam sentimeter. Jadi kita perlu tukarkan dengan cara uh, kita darabkan 10 kuasa 6. Okay. yang di depan ni kita tukarkan kepada uh, 8.85 ini kita tukar kepada bentuk piawai, kita akan dapat 8.085 darab dengan 10 kuasa 2. Jadi kita selesaikan 10 kuasa 2 dengan 10 kuasa 6 ini akan menjadi 10.8. Jawapan akhir adalah menjadi 8.085 darab dengan 10 kuasa 8 iaitu jawapannya adalah D.